Tuan-tuan, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam kita semua Allah Subhanahu wa taala bagi macam-macam masalah untuk kita. Kadang-kadang Allah bagi masalah dan kita rasa masalah kita lah yang paling besar. Dan kita rasa kita tak leh nak pergi mana dan tak leh bergerak dengan masalah kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan sebutlah apa masalah kita dan carilah serah yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah lalu daripada apa yang kita lalu hari. Tuan-tuan, satu ketika Saidina Umar datang ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam kat masam wajah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelah dia ada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu masam juga wajah dia. Sebab Nabi tengok Abu Bakar Abu Bakar tengok Nabi sedih Abu Bakar sedih. Bila Umar tengok Nabi dan Abu Bakar sedih Umar jadi sedih. Sebab mereka ialah orang yang bercinta hati mereka berhubung kait antara satu sama lain. Ketika tu Umar terfikir daripada hati dia untuk buat Nabi sallallahu alaihi wasallam tersenyum Umar tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam Umar kata lebih kurang lima mafhum riwayat ni ya Rasulullah hari ni bintu Zaid isteri aku dia minta nafkah yang lebih daripada aku wahai Rasulullah aku cekik dia Bila Nabi dengar Nabi senyum Umar cekik bini dia tuan-tuan ramai orang samseng macam mana orang kadang ya Allah dia PTB Persatuan takut bini Misal terbayang. Omar kata aku cekik bini aku. Bila Omar kata macam tu Nabi senyum. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam senyum, Abu Bakar tengok Nabi senyum, Abu Bakar senyum. Abu Bakar senyum sebab Nabi senyum. Omar senyum sebab Nabi dan Abu Bakar senyum. Tapi tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam senyum sebab apa yang Omar cerita berlaku pada dia. Nabi senyum dan Nabi beritahu yang lebih kurang mafhum dia, Wahai Omar, inilah yang berlaku pada aku. Ni rumah belakang dua orang ni minta nafkah lebih pada aku hari ni, Wahai Omar. Bila Omar dengar, Abu Bakar dengar, daripada senyum berubah jadi mesam. Sebab dua orang belakang rumah tu, Aisyah dan Hafsah. Anak masing-masing, masing-masing rasa nak balik, cekik anak masing-masing. Ini keadaan hati Nabi SAW bila dibentangkan dengan perkara dunia nabi gundah tetapi nabi tak rasa benda ni beban kerana maksud nabi ialah untuk saya dan tuan-tuan mengenal Allah maksud nabi begitu besar untuk diperkecikkan hanya dengan masalah keluarga masalah keluarga nabi sikit pun tak menyebabkan Nabi terlalai daripada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita fras dengan pelbagai ujian yang Allah bagi dan bila fras kita tinggalkan pelbagai amalan yang Allah nak kita amalkan. Kita begitu tertekan dengan masalah yang kita rasa besar kita lupa yang dibentang masalah ni ialah Allah yang maha besar. Tuan-tuan, sebab tu bila Nabi sallallahu alaihi wasallam ada je masalah dengan keluarga, Allah cepat-cepat hadirkan Al-Quran bagi motivasi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana Allah turunkan surah At-Tahrim kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan berkenaan dengan isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah hadirkan pada ayat yang ke-11 satu misal yang hari ini saya dan tuan-tuan kita sama-sama ambil iktibar dengan benda ni. Wa daraballahu mathalan lil Firaun Satu kisah, satu misal Yang Allah hadirkan, Allah beritahu kepada Nabi, sampaikan Contoh ni Kepada orang-orang yang beriman Tentang istrinya Firaun Tuan-tuan, siapa dia istri Firaun? Asiyah Di kalangan empat wanita Yang Allah angkat Di kalangan seluruh wanita kat dunia Seorang je syahid Asiyah ala salam Khadijah Fatimah Maryam Asiyah ketiga-tiga mereka meninggal dunia dalam keadaan hanya seorang yang syahid dalam keadaan diseksa dengan teruk oleh suami dia sendiri Asiyah suami dia ialah suami yang paling zalim dalam dunia Asiyah suami dia bukan sekadar syirik bahkan mengaku tuhan Asiyah Walaupun ada teruk suami macam ni, sikit pun dia tak komplain pasal suami dia. Kita kadang-kadang ada isteri macam ni, ada suami macam ni, kita komplain tak kira dengan apa yang Allah bagi ni kat kita. Dalam keadaan kita lupa meletakkan syukur pada Allah. Satu keburukan yang dia buat, kita lupakan segala-gala kebaikan dia. Dalam keadaan Asiyah bencikan perbuatan Fir'aun. Asiyah dalam keadaan tak redha dengan apa yang Fir'aun buat. Tetapi Asiyah tak jadikan masalah ni besar. Asiyah tak letakkan masalah ni masalah besar. Asiyah fokus hubungan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kala Allah firman iz qalat Asiyah apa yang dia kata? Tak kala dia doa pada Allah dalam keadaan dia sikit pun tak terkesan dengan apa yang Firaun buat. Dia kata rabbi benili Wahai Allah, wahai Tuhan aku kau jadikan untuk aku kau bina untuk aku di sisi engkau baita fil satu rumah dalam syurga ya Allah di saat dia disiksa oleh Firaun di saat dia sedang susah masa tu dia tak salahkan Firaun dia tak salahkan siapa-siapa dia terus hati dengan Tuhan yang sedang melihat kesusahan dia. Dia tak komplain pasal anak-anak dia. Hari ni kita susah, kita komplain orang ni. Kita komplain orang tu, kita komplain. komplain. Seolah-olah tak ada kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah nak kita balik hati kita pada Quran. Rindui syurga seperti mana mereka merindui syurga. Tak kala Asiyah kata, Rabbi binili anda kebaikan fil jannah, wahai ya Allah. Bina untuk aku satu rumah di sisi kau dalam syurga. Kehidupan dia benar merindui kematiannya Tak kala dia diambil nyawa dia Dia balik kepada Allah dengan kemuliaan Tuan-tuan, sebab tu sabar sikit pun takkan menjatuhkan kita Orang yang kalah berdebat Orang yang kalah dalam pergaduhan Dia bukan orang yang hina Orang yang menjaga hati dia bersama hubungan dengan Allah Dialah orang yang Allah Ta'ala muliakan dalam keadaan mungkin kat dunia orang tengok dia pff, bukan siapa-siapa nampak teruk nampak selekeh tak apa nampak wallahi mereka ialah orang yang mengharapkan bantuan Allah bersama keasyikan kerinduan mereka pada Allah mereka tak pedulikan pandangan orang tapi mereka pedulikan pandangan Allah sebab tu orang yang merindui nilai syurga dia akan bawa orang lain untuk rindu juga syurga orang yang tengok muka dia orang nampak kehebatan Allah dan negeri akhirat daripada dia kadang-kadang orang nampak kita dengan gah dunia orang nampak kita dengan kehebatan apa yang kita ada dengan nama tapi sebenarnya di sisi Allah kita bukan siapa-siapa. Kita takut macam tu tuan-tuan. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala hadirkan kepada kita seperti mana sifat orang-orang dulu. Nak sabar bukan senang. Wallahi kesusahan itulah nikmat di akhir adalah syurga Allah Subhanahu Wa Taala.